Pastinya mendiang Tan Sri James Jebon Masing memberikan legasi dan juga impak besar kepada pembangunan Sarawak khususnya dalam melihat kepada bagaimana memperjuangkan nasib pembangunan luar bandar terutamanya dalam ekonomi, sosial dan sebagainya. Dan mendiang dilihat sebagai wira masyarakat Dayak, pejuang pembangunan luar bandar. Jadi kita nak melihat kepada dan juga mengenang pemergian mendiang kita bersama dengan Dik Lembang Dugun yang merupakan penganalisis politik Sarawak. Selamat sejahtera, Cuan Dik. Ya, selamat sejahtera. Ya, pertama sekali melihat kepada perjuangan politik mendiang dan juga perjalanan dalam pembangunan dan juga kemasyuran Sarawak itu sendiri meniti beberapa tahun dalam tempoh mendiang menjadi seorang ahli politik. Bagaimana Tuan melihat kepada sejarah dan juga perjalanan mendiang ini dalam merealisasikan aspirasi rakyat Sarawak khususnya? Ya, terima kasih atas soalan. Dan dengan kesempatan ini, saya juga ingin mengucapkan takziah kepada keluarga mendiang Tan Sri Dr. James Jebon Masing ini dan barisan kerajaan Sarawak serta rakyat Sarawak atas kehilangan yang amat besar bagi negeri kita, Bumi Kenyalang ini. Dan perjalanan politik mendiang ini, saya tengok beliau merupakan seorang adun, 8 penggal, DUN N64 balik, sehingga pilihan raya yang sehingga ke hari ini, beliau merupakan adun balik. Dan beliau cukup terkenal dengan kelantangan, beliau bersuara, menyuarakan hak rakyat Sarawak, terutamanya masyarakat Dayak, iaitu kaum Iban, membawa pembangunan kepada kawasan di luar bandar yang kita nampak jelas sekali di kawasan tengah Sarawak. Dan beliau ini merupakan seorang pemimpin yang begitu tertib bila berkata dan begitu disayangi oleh masyarakat Iban di Sarawak kerana kelantangan beliau memperjuangkan hak kaum Dayak itu sendiri. Dan juga Tuan, kita melihat kepada mungkin portfolio yang memegang portfolio Menteri Pembangunan Infrastruktur dan juga Pelabuhan selain daripada sebagai timbalan Ketua Menteri dan sebagainya, dan juga perjalanan mungkin dalam 8 ke 9 penggal selepas bertanding di kawasan untuk menyertai politik dan sebagainya. Bagaimana sejarah ini membawa kepada satu titik tolak yang penting kepada rakyat Sarawak, terutamanya kepada mereka yang berada di luar bandar, dengan perkara-perkara yang dibawakan oleh mendiang kepada kawasan-kawasan berkenaan? Okey, ya. Ini sudah pasti ya. Hasil tangan beliau sebagai seorang menteri dan memegang beberapa portfolio yang sebelum ini dan yang terkini, pembangunan pernah luar bandar serta sekarang timbalan Ketua Menteri Sarawak, saya rasa apa yang beliau bawa seperti kemudahan infrastruktur seperti jalan raya di kawasan pesisir ataupun di kawasan pedalaman, dan saya percaya jalan yang menghubungi di, terutamanya di kawasan yang diwakili beliau di Balai, saya rasa penduduk di sana memang amat merasai kehilangan seorang pemimpin yang begitu menjiwai rakyat di kawasan Balai dan secara umumnya masyarakat Dayak di Sarawak ini. Beliau banyak membuat apa perancangan untuk membangunkan kawasan di luar bandar dan hasilnya sudah kita nampak dan sudah kita lihat pada hari ini. Dan sekiranya beliau masih ada, saya rasa masih banyak lagi pembangunan yang boleh memberi kebaikan kepada rakyat di luar bandar. Dan di kawasan luar bandar ini, seperti yang kita sedia maklum, adalah kaum Iban, kaum Dayak yang ramai menduduki ataupun mendiami kawasan di kawasan pendalaman ini. So ini adalah apa yang beliau lihat, apa yang mendiang lihat sebelum ini yang
untuk memastikan keadilan, kesaksamaan pembangunan itu dapat dirasai oleh penduduk di kawasan pendalaman itu. Tuan Dik, akhir sekali daripada segi kepribadian dan juga personaliti mendiang, apa perkara yang mungkin boleh dipelajari terutamanya kepada mereka ahli-ahli politik muda untuk meneruskan legasi mendiang Tan Sri? Ya, apa yang saya lihat adalah mengenai ketegasan beliau dalam politik ini. Kelantangan beliau. Beliau tidak akan tidak pernah mengira sama ada beliau berada dalam kerajaan, tapi memang beliau berada dalam kerajaan itu sendiri. Beliau tetap memperjuangkan, bersuara mengenai kalau beliau melihat ketidakadilan ataupun ketidaksamaan yang berlaku dalam kalangan masyarakat itu sendiri, bukan hanya untuk Dayak tapi masyarakat di Sarawak itu sendiri, untuk hak untuk rakyat Sarawak itu. Ini yang harus dipelajari oleh pemimpin-pemimpin muda itu, ketegasan dan perjuangan yang ada misi seperti apa yang pernah beliau lakukan. Beliau merupakan seorang pejuang Dayak yang harus Dayak Sarawak, terutama dalam kalangan kaum Dayak itu menghargai dan harus kita ingati sampai bila-bila. Kerana pembagian Tan Sri ini merupakan kehilangan yang amat besar. Seorang pemimpin Dayak yang amat berjiwa rakyat dan berwibawa. Dan saya rasa kita tidak akan dalam masa terdekat tidak ada pemimpin yang boleh kita tengok seperti kita lihat kepada apa yang mendiang lakukan terhadap masyarakat Dayak. Baik, terima kasih Tuan Dik Lembang Dugun yang merupakan pengasas politik Sarawak, dan pastinya kita merasa kehilangan dan juga apa yang dinyatakan oleh Tuan Dik tadi memberi satu inspirasi khususnya kepada bagaimana perjalanan dan juga personaliti seorang ahli politik yang sangat disegani di Sarawak. Terima kasih sekali lagi.